Tak, sangkut je. Sekejap, tengok bateri tengah macam mana. Sangkut lah. Oh, steady lah. Gila tak nampak jalan tu. Tiba-tiba gabus lah. Hei, corner. Lepas lu. Boleh? Mantap. Alright. Break. Tak ada orang. Pagi ni mah? Habis aje. Okey. Talio. Talio. Dah mandi dah. Aduh. Tak tunggu. Air sini bang. Ada air. Ada. Tabu lah. Uyuh. Kebok. Kalau begini nanti patah balik ah. Ya kot. Sekejap lah. Nanti itu patah balik ah. Mana mana bawa? Ah, dah boleh turun dah. Ah, okey, buka helmet dulu. Ah, nak buat keluar air pun bocor, tak boleh. Ah, cuba malas ambil. MS sendiri boleh kan? Boleh. Ah, MS sendiri boleh. Aku bawa turun dah. Saya dia ni kan. Baik, bawa.
Apa dia? Boleh. Hari tu aku dah pernah hiking dengan makcik lah, pergi Sofia Jane tu. Ha, Jane. Boleh je. Tadi tempat ATV tu orang straight lagi. Ada jalan. Ha, jom, jom. Sorry, bang. Yo, lawak ke? Ada juga. Tak jauh ke kejina tu. Boleh lah. Eh, tak mandi ke? Mandilah bosku. Mana yang lain? Mana yang lain? Wancik semua. Power, bro. Thank you, bro. Ni mesti semua ni mesti semua ikut kau eh, naik atas. Jagi ni terdelete lagi ah. Tak ada apa atas. Kau naik ke mana? Oh, tepi sini. Mana tu? Lepas tu, ke kiri ke kanan? Oh. Dah, saja je jalan. Ha, malah dah naik atas. Nah, bagi view sikit. Video ni.
Hey, come on.